Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum. Hari ni Fah nak share resipi Cajun roasted chicken and potato. Jom kita tengok. Mula-mula kita sediakan bahan dry rub. Kita perlukan onion, garlic dan paprika powder daripada HEXA. Kemudian kita masukkan rempah Cajun juga daripada HEXA. Perasakan dengan serbuk pati ayam, gula perang, garam dan lada hitam secukup rasa. Gaul sebati, letak tepi. Ambil seekor ayam, kita lap bagi dia kering. Ratakan olive oil luar dan dalam bahagian ayam. Kemudian kita tabur bahan dry rub tu. Dan sapulah bagi rata luar dan juga dalam bahagian ayam. Kemudian kita peraplah 4 hingga 6 jam ataupun lagi sedap kita perap semalaman. Okey. Kemudian bila dah perap ayam, kita masukkan kentang, olive oil dan bahan dry rub ke dalam periuk. Gaul sebati. Lepas tu kita letaklah ayam yang kita dah perap tadi atas kentang. Masa ni kita dah panaskan oven. Lebihan bahan dry rub tu kita ratakan biar bagi habis seluruh badan ayam. Bakar sehingga masak. Selamat mencuba.